Selamat datang ke saluran TVPSS. Sekarang adalah permulaan musim persekolahan dan pelajar juga kembali ke sekolah untuk belajar. Pelajar Samin juga menyambut hari pertama persekolahan. Marilah kita lihat hari pertama yang indah untuk para pelajar. Pengetua juga memberikan ucapan yang mengujakan kepada kami, menggalakkan pelajar bekerja lebih gigih di semester baharu. Pada hari istimewa ini, kaki tangan berkaitan dari Jabatan Kerajaan turut hadir ke sekolah untuk berkongsi nasihat dengan kami. Dalam kerjaya pembelajaran baharu, bantuan cikgu sememangnya amat diperlukan. Oleh itu, jangan lupa ucapkan terima kasih kepada cikgu. Akhir kata, saya ucapkan selamat maju jaya kepada semua pelajar dalam pelajaran.